Saya tak boleh terima anak saya dilakukan sedemikian kerana saya tak buat anak orang sebegitu. Demikian luahan Farah Madidah Utman, 28 tahun, ibu kepada Adam Rekal Muhammad Sufi Naif yang ditemui mati dalam peti sejuk rumah pengasuh di Kampung Nahoda Batu Cave 3 Julai lalu. Farah Madidah yang berkhidmat sebagai jururawat di Wad Kanak-Kanak Hospital Kuala Lumpur HKL berkata tindakan pengasuh berusia 33 tahun itu kejam dan berharap tindakan setimpal dikenakan ke atasnya. Daripada Pergerakan Wanita UMNO Malaysia ingin merakamkan ucapan takziah kepada Dr. Farah di atas kehilangan anak dia dalam keadaan yang menyedihkan. Dan yang keduanya pula, kami ingin mengecam tindakan dan juga perbuatan yang dibuat oleh pengasuh yang telah mengasuh anak Dr. Farah hingga menyebabkan kematian kepada bayi tersebut. Dan sehubungan itu, ada berapa kesaan dan juga tindakan yang kita harap pihak yang berwajib, iaitu pihak kementerian, untuk mengambil satu tindakan yang sangat drastik susulan daripada perkara ini sebelum ianya merebak dan terjadi kepada orang lain. Yang pertamanya, apa yang kita harapkan, tindakan membuat satu tindakan drastik dari segi undang-undang itu sendiri, terutamanya dalam memastikan semua yang berdaftar, semua pengasuh apabila dia hendak mengasuh anak-anak, tidak kira daripada jumlah sama ada di rumah ataupun di tempat yang disiapkan, supaya berdaftar dengan pihak kementerian. Yang keduanya pula, kita ingin menggesa juga pihak kementerian supaya bila perkara ini berlaku, ianya dapat diselesaikan dengan segera dan bukannya dianya diletakkan di atas shelf. Bila ada desakan, sekejap dia buat, tapi lepas tu diberhentikan. Lepas tu yang ketiganya, apa kita hendak juga supaya kementerian juga mewajibkan, pihak kerajaan mewajibkan supaya semua tempat yang berkaitan dengan kerajaan dulu, maknanya bangunan-bangunan kerajaan, JLC, supaya mewajibkan adanya disediakan pusat asuhan seperti tadi yang dimaklumkan. Bila kita bincang dengan Dr. Farah, kita merasakan kita bersetuju dengan pendapat beliau, dan itu juga desakan yang hendak dibuat oleh Pergerakan Wanita UMNO, bahawa kita menghadapi masalah di mana penjaga yang berkualiti, penjaga yang berdaftar ini, kita nak tahu, kita tak tahu kat mana nak sos pada siapa yang boleh kita percaya. Jadinya kita harap pihak kementerian mengambil satu inisiatif supaya dipaparkan kepada umum siapa mereka yang mendaftar dengan kementerian, bagi meningkatkan kembali confidence level ibu bapa, terutamanya yang bekerja secara shift.